Korek, ni korek. iPhone ni. Di depan saya je. Ni, korek cepat. Oi. Mana? Ni, depan saya. Tango near me. Ni. Lagi. Hai. Lawan lah. What are you doing? Bagi knockdown, aku finishing. Ha, okey lah. Cepatlah, main je lah. Ke tepi, ke tepi, ke tepi. Ni tembak dia. Dah. Oh my god, cross. Oh, nice. Yeah, I got it, I may have tricked you. Glad I got that off my chest. Eh, saya nak buat video apa, Kori? Boleh? Buatlah. Boleh. Okay. Aku cakap kan. Tapi like.